Ella, ¿tú qué? Hello. Hi. Selamat petang. Waalaikumsalam. Hai akak idola. Idola apa tu? Kita biasa je. Selamat petang. So, this is makeup daripada Masha Mua. So, mana girls ataupun korang nak pergi? Girlfriend ke, tunang ke, wife ke, nak pergi apa-apa cantik. So, boleh-boleh suruh Masha makeup. Ya ke? Thank you. Hello Fat. Thank you. Adik dengan boyfriend adik masa tu dekat pulau mana eh? Sebab akak banyak pergi pulau. Saya memang suka pergi pulau. So, yang mana satu? Sarapan? Dah petang sarapan apa? Tak pergi gym. Senyum sambil kejap mata mesti comel kan? Ini pandai kejap mata sebelah aje. Iki main duduk rumah tengok tak? Tengok TV semua. So Iki nak ajaklah korang berborak kejap. Sebab Iki sebenarnya mengantuk tapi tak nak tidur. Sebab tak kena tidur petang. Baru lepas sidai baju. Baru balik daripada kerja. Apa tu? Lagu yang Ikin suka. Dah makan dah tadi lunch. Sekejap lagi tunggu dinner. Lagu yang Ikin suka. Ikin suka. Tak suka sangat. Tak. Dia lah lagu yang Ikin suka. Tapi Ikin memang suka. Lagu yang melodi dia best. Bersinar mata. Wow. Nombor telefon mana beli? Iki tak masak. Malam ni Iki ada dinner dengan kawan-kawan. Iki tak sihat. Kenapa nampak muka Iki tak sihat ke? Iki sebenarnya letih sangat. And then rasa macam lesu. Dah lama tak pergi gym dan gemuk. Tengah syuting lah. Still tengah syuting. Untuk cerita Jodoh-Jodoh Anissa. Ya. Later pukul 6 petang Jojo dan Anissa, jangan lupa korang tengok Astro Prima, which is 105 and 121. Mana di mana? Di rumah. Tak lalat. Are you? Hi. Alhamdulillah, thank you. Iki suka makan apa nak set table. Wow. Iki makan... Iki suka dessert sebenarnya. Tak gym sebab Iki rasa je letih. And then maybe malam ataupun lusa. Iki baca mana Iki nampak je tau. Sebab laju sangat. So Iki mana Iki nampak, Iki jawab apa yang korang tanya. Yang soalan okey. So korang, untuk yang nak tengok Iki dalam cerita Jodoh-Jodoh Anissa, Iki episode 1 hari tu ada. And then episode 40 dah ada keluar.
yang akan ada hari-hari lepas episod 50 ke atas. So kalau nak tengok, boleh tengok Jojo Jojo Anissa setiap Isnin hingga Jumaat pukul 6 petang dekat Astro Prima. Kenalah tengok, cerita tu best. Ada Izara Aisyah, ada Amar Baharin, ada Abang Aaron Aziz, ada Fiz Fairuz, ada Syira Aziz, ada Kyle Officials, ada RGA, ada ramai lagi. So korang tengok dan korang boleh komen lakonan ini, because ini orang baru dalam lakonan, so masih lagi kayu. So anything boleh tanya. Oh, Iki pakai skincare daripada My Clinic. Kalau korang perasan, Iki memang every month Iki akan buat facial dekat My Clinic. So Iki pakai skincare daripada facial wash, daripada dia punya toner and all the dia punya serum, semua daripada My Clinic. Even though dia punya sunblock pun daripada My Clinic. Sangat-sangat bagus. Birthday, your birthday kau, you dulu kan fight birthday I. So my birthday is soon, on May. So adik nak bagi hadiah nanti, adik alu-alukan. Tak malu. Tapi bulan puasa. Ya ke? Akak lupalah. Akak ni pelupa sikit. Kadang-kadang kalau macam tengok muka balik macam, oh yes, ingat macam tu. Sekarang ni dah baik kali lah Iki cakap. Iki tengah syuting Jodoh-Jodoh Anissa. Iki selalu update Liza yang sentiasa berimej baju kurung. Macam tu lah. Iki makan banyak sangat because Iki daripada kerja hari tu dekat Langkawi, and then aku tu London. Lepas tu balik makan lagi. Lepas tu sambung pergi holiday, pergi laut pula. So makan dan makan dan makan. So thank you. InsyaAllah fight, because I busy shooting, and then I sambut birthday I nanti dekat luar. Ha, yang nak tahu apa siapa Ikin dalam cerita Jodoh-Jodoh Anissa tu, korang kenalah tengok. So every day is Monday to Friday. Janganlah miss pukul 6 tu tengok and then baru tahu siapa Liza, siapa Ikin, apa watak yang pergi pegang tu. Sebab kalau korang perasan, is Ikin ada pegang banyak nama dalam cerita tu. So yeah, kita tengok. Oh, mau belajar bahasa Malaysia. Ayu, kamu lagi di mana? From Indonesia ya? Bisa. Cuma Ikin memang cakap sedikit laju. Sebab so, mas itu mas. Jojo-Jojo Anissa 100 episod. So korang kena layan cerita tu, sebab cerita tu best. Jalan cerita dia best. And then ada Izara Aisyah, ada Amar Baharin, ada Datuk Aaron Aziz, ada Datuk Fiz Fairuz, ada Syira Aziz, mentor, ada Kel, ada RG. Ramai sangat artis dalam cerita ni. So korang kena tengok. Dan dia, apa tu wanita Melayu, thank you. And thank you kepada sponsor baju kurung Ikin, which is Made Kembang Cotton, yang setiasa bagi kita pakai baju yang cantik. And then thank you juga kepada a few brands, which is Kalisha, Fifi Collection, yang bagi Ikin baju kurung dan cerita tu. Luk buat apa? Duk bebel je lah. Tak ada luk buat apa lagi. Watak, watak Ikin ada banyak jenis, dan tolong tengok dan tolong komen lakonan Ikin, sebab Ikin still baru dan Ikin start from zero. Ikin bukannya daripada budak teater ke yang belajar daripada lakonan ke. So Ikin belajar daripada sini-sini pelakon-pelakon yang setiasa ajar Ikin dekat set, and juga director dan semua kru-kru. Macam tu gitu. Macam bagi speech untuk dapat menang award pula. Kau rasa? Ayu, which part of
Indonesia that you you stay kat mana? Sebab aku selalu pergi ke Jakarta, lagi pergi ke Lombok, Gili Trawangan, and a few time to Bandung beli kain. Okay, kalau tengok cerita jodoh-jodoh ni satu, tolong komen my lakonan and apa semua, okay? Iki tak kisahlah nak tegur yang negatif ke. I know because of I orang baru, so lakonan pun stikar you. So far tak ada lagi. Sebab Iki banyak untuk kerja-kerja event apa semua. So sekarang ni pukul 5 Iki dah nak offline sebab memang nak borak sekejap je. So Iki nak borak dengan korang, Iki dah cakap banyak walaupun macam orang gila borak sorang-sorang, tapi bagi Iki segar dah. Asal mana? Kalau orang tanya Iki pasal asal je, waduh, pening kepala orang dengar fikir macam mana. Sebab macam mana cakap, Iki lahir dekat Pahang and my dad is orang Negeri Sembilan, my mom is Johor, and then now my parents stay dekat Melaka. Thank you, amin. Okay, Iki pun doakan yang korang, yang mana yang follow Iki, yang mana tak follow pun, so everybody, then semua korang sukses, berjaya dengan apa yang korang nak. And yang penting, tolonglah positif and support each other. Okay? Okay, kita tidur. Okay lah, lawan tak lalat. Alhamdulillah, thank you. Tak lalat ni je lah satu yang ada. Satu yang ada. Tak lalat tu juga yang orang kata buat manis, kalau tak ada, tak manis lah eh. Kelat. Okay lah, kita mau buat kerja let look lah. Duk jaga diri kat sini, apa semua. Memang niat cik rezeki. InsyaAllah, whatever is, apa saja yang boleh, yang perlu, yang wajib, kalau larat, it's not tak cukup 5 waktu that macam, still kena beringat. Alhamdulillah, mak ayah kita ajar kita. Apa itu Iki cakap lepas cerita ni satu ikan, apa lagi lah Iki pakai kain batik kan bila. Tak sure lagi, nanti Iki akan update, okay? It's okay lah, kita fat ke, kita apa ke, yang penting kita jangan minta apa, kita minta makan daripada orang, kan kita cari rezeki kita sendiri, macam tu. Alhamdulillah, sihat. Okay lah guys, Iki duduk bebel, tak tahulah apa benda. Nanti anything, kalau apa korang nak tanya, korang boleh tanya lagi. So, thank you yang masuk lah, Ikin. Thank you yang sudi berborak, Ikin. And then, kalau Ikin. Iki ni memang jenis yang bukannya yang sopan ke apa, memang kasar sikit lah kan. So anything, thank you yang mana support Iki, yang mana yang follow. And jangan lupa tengok Jodoh Anissa kejap lagi, dekat 1 jam. Tunggu kat depan TV setiap Isnin hingga Jumaat pukul 6 petang dekat Astro Pima. Okay, bye. Assalamualaikum.